Keesen screen. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya hari ini akan masuk bahagian terakhir dalam rangkaian dalam teori graf. Okay, yang ini adalah bahagian terakhir lah. Tu saya akan tamatkan tajuk ini pada hari ini dan uh, kita punya standard pembelajaran dalam mewakili mewakilkan maklumat dalam bentuk rangkaian ni ada kat sini ya. Dan buku teks awak tu mewakilkan maklumat dalam bentuk rangkaian. Tajuk besar dia adalah rangkaian dalam teori graf. Okey dan uh, kita uh, akan pergi contoh dan lepas tu saya akan menyelesaikan beberapa soalan daripada buku teks. Lepas itu selesai buku teks punya soalan saya akan minta awak buat di buku NILAM lah, modul kita. Dan kita boleh tamatkan kelas lah setelah itu. ya okay, ataupun saya akan tamatkan kelas, awak boleh buat di modul tu di rumah terus. Huh? PDPR hari ni. Okey, baik. Mungkin akan uh, tamat lebih awal lah. Okey, uh, bergantung pada masa yang kita gunakan. Baik, uh, setelah kita belajar pelbagai jenis, uh, kita dah belajar tentang uh, rangkaian ni, kita dah belajar yang mula dengan uh, kita kena pasti bucu-bucu, uh, tepi ataupun uh, bucu-tepi ataupun V, vertex ataupun H, edges. Uh, dan kita juga belajar tentang uh, uh, gegelung uh, dan uh, berbilang tepi. Kita juga belajar tentang, uh, kelas sebelum ni kita belajar tentang apa uh, tu... Uh, top graf, pokok, pemberat, graf berpemberat, graf tidak berpemberat, graf terarah, graf tidak terarah. Okey, itu adalah beberapa yang kita kena tahu dalam teori uh, ataupun rangkaian dalam teori graf. Okey. Dan hari ini kita akan uh, sama lagi uh, kita bagaimanakah anda mewakilkan maklumat dalam bentuk rangkaian. Okey. Okey, jadi uh, rangkaian merupakan satu bentuk graf yang unik okey yang boleh digunakan untuk mewakilkan maklumat yang bertindih atau bersilang okey rangkaian digunakan secara meluas dan merangkumi hampir setiap bidang dalam kehidupan seharian okey rangkaian yang dilukis atau dipaparkan dalam bentuk grafik membolehkan perkaitan suatu maklumat atau struktur data mudah difahami Okay, kadang-kadang kita tak faham kalau orang cerita panjang-panjang kita tengok grafik kita faham, kita tengok rangkaian kita faham. Okey. Uh, jadi graf rangkaian boleh dilukis sebagai graf terarah dan berpemberat atau graf terarah dan tak pemberat. Okey, ini sepatutnya awak dah tahu benda ni, kita dah belajar kelas sebelum ini. Okey, graf terarah, graf tak terarah dan dan berpemberat atau graf tak terarah dan tak pemberat. Okey, ini pun kita dah sentuh sebelum ini. Okey, jadi kita boleh lihat ni contoh dia rangkaian pengangkutan ni kalau kita pergi KL, kita boleh nampaknya. Ah uh, yang penggunaan uh, apa tu LRT uh, kereta api laju dan sebagainya menggunakan uh, uh, rangkaian sebagai uh, grafik yang awak perlu lihat untuk uh, memilih uh, kereta api ataupun untuk memilih kos ataupun awak uh, tahu kos perjalanan awak okey jadi uh, so awak boleh nampak yang saya nampak dalam buku Tag ni bagaimana uh, kereta kita nampak macam complicated tapi sebenarnya dia, dia adalah yang lagi mudah dibandingkan kalau awak lihat ataupun uh, dia cerita dalam bentuk karangan eh lagi pening kepala. So ini yang paling uh, ringkas ataupun yang paling mudah untuk awak lihat semua maklumat ada di situ. Okey. Jadi kita lihat contoh yang pertama, kita bincang contoh dulu. Okey, Encik Boon bersama keluarganya bercadang untuk melawat tempat bersejarah di Melaka. Peta di sebelah menunjukkan tiga pilihan laluan berserta jarak dan anggaran masa yang akan diambil dan tangkap ke bangunan A Famosa Melaka. Katakan P ialah laluan berjarak 46.3km, Q ialah laluan berjarak 50.2km dan R ialah laluan berjarak 53.3km. Pada pandangan anda mengapakah laluan P mengambil masa yang lebih panjang berbanding laluan yang lain? walaupun jarak laluan pilihan P adalah yang terpendek. Okey, jadi kita tengok kat sini. Kita tengok kat putih awak tu ah. Ha? Kita dia kata apa? P adalah laluan berjarak 46.3 ni lah. Okey, yang itulah ataupun saya lah senang. Yang ni eh ya, 46.3, yang ni adalah P. Okey, yang ni P. Okey, lagi satu dia kata Q ialah berjarak 50.2, yang ni Q lah. Yang ni Q. Okey, dah ni R. Kita dapati kita dapati daripada jerajah tu uh, yang P ni 46.3 paling jauh ke paling dekat? Oh paling dekat lah 46.3 yang lain 50.2 53.3 tetapi dari segi masa yang sampai tu jadi 1 jam 18 minit merah tu yang lain 1 jam 2 minit 1 jam 2, 2 minit untuk Q untuk R Okey ada dia yang paling pendek jadi. Apa penyelesaiannya? Okey, penyelesaiannya dia kata laluan P mengambil masa, jangka masa yang panjang. Mungkin, ha, dia sebut mungkin tu. Mungkin kerana laluan tersebut melalui kawasan bandar yang sesak dan bilangan pengguna jalan raya yang lebih banyak berbanding dengan yang lain. Okey, so, itu anggapan dia lah. Maksudnya dia sebut mungkin. Okey, secara teori matematik ya, kita melihat kepada pembukti uh, eksperimen selalunya matematik ni macam sains lah kita nak kata apa kena ada bukti uh, jadi sebab tu dia sebut mungkin. Sebab apa saya kata mungkin? Sebab kita nampak jalan di bandar ni uh, ada merah, ada traffic light atau ada ada kesesakan jadi dia kata lambat. Tapi di teori sebenarnya tak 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 semestinya bukan ada tak mungkin tak semestinya tak uh, benda adalah probability sebab walaupun jalan yang lain tu nampak clear tetapi kita tak tahu di uh, lapangan sebenar reality, kadang-kadang jalan yang sebenar tu pun tiba-tiba ada construction ke jalan tutup ke mana tahu kan so, saya kata jalan sebenar uh, apa sebenar tak tahu tapi dari segi uh, teori kita tengok uh, kalau kita ada GPS kat tangan pakai handphone pun secara teori kita anggap ini adalah yang terbaiklah jalan uh, jalan yang panjang kita tak mau ikut kita pergi jalan yang pendek tetapi tak semestinya jalan yang pendek tu uh, tak semestinya mungkin lah mungkin akan sampai lah sebab jalan dia pendek kan tapi ataupun uh, masa dia pendek tetapi tak tak kita tak kata seratus peratus lah teori kebarangkalian ni kebarangkali barangkali ni dia bukan seratus peratus mungkin 99% ataupun 90% Okay, sebab kita tak tahu apa apa, apa jadi dekat jalan yang walaupun orang, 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 orang kata pendek tu kot-kot berlaku kemalangan ke tiba-tiba masa kita tengah bawa tu berlaku kemalangan depan kita jadi jalan tutup ha, jadi boleh jadi benda tu tak tu lah benda ni di, dikatakan mungkin jugalah ha, tetapi itu uh, kita kata penyelesaian yang paling mungkin lah okay, Mungkin kerana laluan tersebut melalui kawasan bandar yang sesak Dan bilangan pengguna jalan raya yang lebih banyak berbanding yang lain Ini jawapan yang paling mungkin Okay, boleh agiu sebenarnya. Ha? Kita matematik ni kita boleh agiu ataupun awak mesti ada pandangan yang berbeza kau rasa tu. So, awak mungkin boleh kata uh, awak nak pergi jalan uh, pekan sebab jalan pekan tu awak rasa lebih selamat. Jalan tu pendek je tapi gelap malam mungkin. Betul tak? Setengah orang tak apa masuk jalan yang panjang ni. Sebab apa? Lambat sikit. Sebab apa? Sebab cerah, ada traffic ada lampu kawasan tu awak masuk town. Berbanding jalan yang pendek tetapi awak melalui hutan belantara, awak seorang-seorang yang lalu. Walaupun pendek, awak tak mahu lalulah. lah. Okay. So, benda ni ada pelbagai kemungkinan. Okay, baik. Setakat ni okay? Pak Saintis, berapa orang dah masuk? Berapa orang dah? Alahai, nama orang baru. Orang yang tadi. Setakat ni okey? Okey. Okay. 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 Alright, baik. Terima kasih. Saya perlu respon okay. je itu je. Okay, terima kasih. Rangkaian sosial. Tadi rangkaian pengangkutan, rangkaian sosial. Rangkaian sosial ni macam kita buat carta organisasi lah. Okay. Kalau awak ada carta organisasi tentang uh, kabinet uh, negara Malaysia, kabinet untuk senarai menteri. Okay. Jadi menteri ada 70. Jadi kita nak kena buat lah ke atas sekali tu Perdana Menteri. Lepas tu ada empat uh, Uh, menteri kanan tu Awak kena buat dia punya Carta organisasi dia Okay Menteri tu Menteri ni Jadi uh, Soal tu kita panggil Rangkaian sosial ha? uh, Dia digunakan Untuk uh, Macam peluang pekerjaan Peluang perniagaan Bersosial Kekeluargaan Pendidikan Media sosial Hubungan dengan masyarakat di okay, Dia Macam-macam lah ha? Awak boleh buat Carta organisasi keluarga awak kan Macam awak belajar sejarah uh, Mula dengan mak Ayah awak Orang tu buat line kat bawah Anak dia berapa orang Buat line lagi Okay Macam-macam uh, lah Okey, yang ni pelbagai. Antara contoh dia yang macam ni, jadual di bawah menunjukkan data enam orang murid dan dua jenis permainan yang diminati. Tukar maklumat yang diberi dalam bentuk rangkaian. So dia bagi tahu kat situ lah, Edmund ada Edmund, ada badminton catur, Azwan ada bersepak Takraw dan seterusnya dan penyelesaian dia terus dia buat macam ni lah. Okey, so, kita boleh lihat uh, dengan jelas kat situ. Uh, macam ni, Edmund ni ada badminton dengan catur Nak Edmund, ha, nah, ni Edmund So ada badminton, ada catur Azwan bola sepak takro Okay, ni bola sepak Ni takro Okay, tu so, Azwan Duduk tengah-tengah tu Aina, catur bola jaring So satu daripada catur sambung bola jaring Okay, simple ya eh? Saya mesti awak berharap soalan Pak keluar yang ni banyak-banyak lah Okay, saya pun sama lah Harap banyak sikit keluar soalan macam ni Tapi selalunya keluar satu je lah kot Okay, simple Nampak je sama-sama, siap Okay, kita pergi pada soalan Praktiskan diri Saya harap awak uh, Adalah buku awak Buku awak, uh, buku teks Dan juga awak punya Buku latihan untuk, uh, Ataupun buku Untuk awak salin sikit nota-nota ni -nota lah Salin lah benda ni Uh, saya tak kata wajib lah sebab awak ada buku nilam tu untuk awak selesaikan soalan-soalan dia. Okey, jadi soalan yang pertama. Okey, mai kita baca ada soalan, ada tak? Okey, dia bagi kita nama tempat lah. Oh, ni kebetulan buku teks pakai nama, dekat tempat kita. Okey, nama tempat dia Kuala Sepetang, KS, Matang, M, Kemunting, K, Simpang, S, Taiping, T, Cangkat, Jering. Patutnya Cangkat Jering eh. CJ. Alright. Jadinya uh, um, So dia ada pengesan bucu tu KS per M tu maksudnya sambung lah KS pergi M apa semua tu oh. okey. jadi kita tengok soalan dia Lengkapkan raja satu dengan melukis satu graf tak terarah dan berpemberat Okey, maksud dia kita kena lengkapkan uh, graf ni Okey, kita kena lengkapkan graf ni Okay, tapi dengan syarat kita kena letak dia uh, syarat apa? Melukis gerak tak terarah mana tak perlu letak arah tanda anak panah tu tak payah. Dan ada pemberat-pemberat tu jarak lah. Ni jarak ada kat sini kan. Ni jarak, ni jarak. Tu kita buat. Kita tengok KSM kita sambung. KSM jarak dia berapa? 8. Okay, jarak dia 8. 8. Okay, KM. Oh, sambung lagi KM dik m so dia punya nilai dia 8.4 Ok kt 5.2 st st 5.9 okey betul tu kan jadi tak payah buat line line dah ada dah okey s 3.5 mana sm Ok kat sini 3.5. SKS. SKS. 11. Okey. CJS. Mana CJS? Oh, dah ada kata CJS. So, berapa? CJS 4.9 sini. 4.9. Okey, CJKS. Oh kena sambung. CJKS Okey, CJKS tu berapa? 15. Okey, CJT. Uish, CJT tu nak buat macam mana? Sambung je lah kan? Alah, saya nak padam sikit. Besar sangat dia. Yang ni CJT. Lepas tu tadi 5.9 kan kat sini. ST, ST, ST 5.9. Ya. Yeah. Okey CJT Sepuluh Okey baru lah boleh Besok So second ni okey <laughs> Senang ni eh, benda ni kan Boleh lukis ni okey lah tu Raja satu Lengkapkan raja satu dengan melukis raja satu graf So selesai lah Ni patut jawapan awak lah Awak kena uh, a A tu So ni tu jawapan ni dah siap A. a boleh. Boleh. Baik, terima kasih kerana respon. Alright, B. Apa soalan dia? Uh, lukis satu pokok pemberat minimum dengan keadaan setiap tempat hanya dilalui sekali saja. Okey. Lukis satu pokok pemberat minimum dengan keadaan setiap tempat dilalui sekali sahaja. Pokok pemberat minimum. Okey, bila dia sebut pokok. Okey, kalau ingat kita belajar sebelum ni. Pokok pemberat. Bila sebut pokok. Pokok ni kita punya bucu kita 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bucu kita, NV kita. Ni soalan B. Ya. NV bucu kita. Sekejap lah, saya tulis balik elok-elok. B. So, N, V kita, bucu kita ada enam. Kalau pokok, macam mana saya nak kata dia punya H kena ada berapa? 5. Tepi dia, dia mesti ada 5 Okay, maknanya awak nak sambung macam mana pun tak apa. Okay, sebab dia kata apa? Dia kata, lukis satu pokok pemberat. Asal pokok mesti ada, dia mesti ada ciri-ciri ni lah. Bucu dia enam. Uh, tepi dia lima tu pokok uh, tapi dia nak dengan keadaan setiap tempat dia lalui sekali maknanya awak mula kat mana pun tak apa okay, awak mula kat mana pun tak apa katalah awak mula KS tu berarti awak Okay, saya pakai pen warna hijau pula awak tengok lah eh. awak boleh mula KS betul awak boleh pergi M betul awak main sini tu awak main sini tu awak main sini tu awak main sini, Perti, awak main sini. Okay, awak, awak melalui semua titik kan? Okay, semua titik awak lalui sekali. Okay, tak serius. yang macam ni, macam lain pun boleh eh, awak. Okay, as awak lalu kot ni pun tak apa. Tapi uh, yang penting apa? Lalu kot mana pun tak apa. Dengan syarat awak punya bucu awak ada enam, uh, tepi awak ada lima. Sekarang ni bucu kita memang enam, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. So, saya punya tepi dapat lima tak? Satu, 1, 2, 3, 4, 5, 6 Tepi saya 1, 2, 3, 4, 5 Boleh Okey yang saya buat sekarang ni Yang hijau ni boleh Okey ha, Saya boleh pakai yang ini Awak nak pakai yang lain pun boleh ha, Saya sahajalah start cake uh, Kalau sebetang Nama dia bermula Okey Tapi uh, kalau ikut ni Habis kat cakap jering Tapi tak apalah Sebab saya nak pergi lalu semua tu uh, Awak boleh Adjust lah Nak habiskan kat cakap jering uh, Awak nak mula tempat mana-mana pun tak apa Habis tempat mana-mana pun tak apa asalkan syarat yang kuning tu dipatuhi iaitu bucu dia enam, ish dia lima sebab dia minta pokok berpemberat tapi yang minimum, Okey, apa maksud minimum? minimum ni maksudnya bila awak tambah-tambah awak dapat paling sikit ha, awak boleh try lagi satu yang lain ha, yang ha, contoh sekarang yang hijau ni saya, saya try buat dulu yang hijau ni yang hijau ni kalau cukup saya sekarang tambah semua Okey kalau yang hijau ni maksudnya setelah saya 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 tulis balik Okey, yang hijau ni lah. Saya pakai hijau lah sebab tak saya pun pakai hijau. Yang ni saya lukis balik. So, sini 8. Sini 3.5. Sini berapa tadi? 4.9. Sini 10. Sini 5.2. Okey, kalau saya tambah semua ni dapat berapa? Tolong, Sat. 8. Tambah 3.5, tambah 4.9, tambah 10, tambah 5.2. dapat apa? Tekan lah, tepat lah, pake collator, tolong saya Jangan lah bagi saya pukut jugo nak kena tekan ni Aduh eh 31.6 39.6 31.6 okey 31. Point, okay. 31. eh 31.6 okey yang ni yang uh, kita tak tahu ni paling minimum ke tak kita try yang lain pula satu lah ambil mana-mana kan katalah saya padam pula boleh ke saya nak padam ni ah wala dia padam sekali semua okey tak apa hmm, katalah saya pakai pink warna biru pula katalah saya Blank kot ni pula. Ni biru lah tengok lah. Saya lalu kot ni. Saya lalu kot ni. Lepas tu. Lalu kot ni pula. Lalu kot ni. Lalu kot ni. Okay dia jadi lebih kurang macam ni lah. lalu sini, lalu sini, lalu sini, lalu sini, lalu sini. Benda ni macam awak kena try-try lah. Okey, ni 15. Yang ni 4.9. Yang ni 3.5. Yang ni 8.4. Yang ni 5.2. Ha, cuba tambah tak dapat apa? Ni lalu semua titik ke? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. Okey, ikut syarat. Semua ikut syarat dah. Okey, tambah sekejap kalkulator dapat berapa? 15 tambah 49 tambah 35 tambah 84 tambah 5.2 Dapat apa? 15 Eh lambatnya Mika ni Cepat sikit Tambah Tiga tujuh Tiga puluh tujuh Tiga puluh tujuh Okey Boleh kita kata ni minimum Antara hijau dengan biru Yang mana satu minimum Hijau dengan biru mana minimum Pak saintis Cuba bagi, bagi respon sikit Hijau dengan biru yang mana minimum? Hijau. Hijau. Ya, terima kasih hijau lah ya. Yang paling sikit lah. Jadi saya tak payah yang nak buat yang lain. nak buat yang lain nak testing pun boleh lah. Okay, tapi saya anggap yang hijau ni yang paling uh, yang paling minimum. Okay, jadi kita dah jawab soalan dia lah. Uh, soalan C berapakah jarak minimum pokok yang dia lukis. Jadi kita tadi yang ni, yang ni kita jawapan yang B. Ni jawapan B. So jawapan C. Jawapan C ni lah sebenarnya jawapan C. Okay. Ni jawapan C. So, kita awak boleh buat lebih lengkap. Awak buat tambah sini tambah, tambah lah. Jawapan C tu awak boleh buat macam ni lah. 8 tambah 4.9 tambah 3.5 tambah 10 tambah 5.2. So jawapan dia tadi 31.6. Okay, uh, ini jawapan awak untuk C So, selesai nombor satu C Okay, uh, yang tu, tu cerita tentang uh, pengangkutan lah tadi Kita kata rangkaian ada dua Satu rangkaian yang uh, rangkaian pengangkutan Yang satu lagi uh, rangkaian sosial Yang sosial yang ni lah Okay, yang mana kita boleh lukis-lukis apa Nasi ayam apa semua ni Okay, mari kita buat satu Baik. Tajuk di bawah menunjukkan empat jenis makanan kegemaran beberapa orang murid. Oish, Okey. Nasi ayam, nasi lemak, nasi goreng, mie goreng. Okey. Baik. Lukis satu graf berbilang tepi berdasarkan jadual di atas. Okey. Sekarang ni kita nak senang, kita ambil lah bucu-bucu kita nasi. Nasi tu lah. Saya lukis dulu bucu-bucu ni. Bucu. Bucu. Bucu bucu ni nasi ayam. Okey, yang ni nasi lemak. Yang ni mi goreng, nasi goreng eh. Nasi goreng mi goreng. Okey, tak sama nama semua. N A N L N G M G. Nasi ayam, nasi lemak, nasi goreng mi gigi pula. Mi goreng. Okey, kita ada empat bucu. Okey. Lukis satu gerak berbilang tepi. Hmm. Katalah kita tengok nasi ayam dengan nasi lemak. Nasi ayam. Dia nak berbilang tepi eh. Nasi ayam nasi lemak ada ke orang? Ada lah ramai tu kan. Nak buat siapa? Ain ke Marvin? Nurul ke Atikah ke Puspa? apa kita kita bubuh dulu macam ni kita buat dulu berbilang tepi dia sebab dia kata apa lukis satu gambar bilang tepi kita buat berbilang tepi dulu baik pasal kita nak buat nama apa ni saya minta nak tanya awak, awak kena tolong saya ni nak kena tengok satu-satu ni yang mana satu okey yang mana satu nak masuk ke nama okey yang mana nasi ayam dengan nasi lemak nak buat nama siapa tu nak buat nama sebab kita tengok nasi ayam dengan nasi lemak ni kat sini ni yang ni. Okey. Yang mana ada dua-dua nama? Yang dia ada nasi ayam dan nasi lemak ya. Nasi ayam pun ada, nasi lemak pun ada. Yang mana ada dua, -dua Melvin. nama? Melvin. Melvin. Ya, terima kasih. Ini uh, kita kita tanda. Mervin dengan Mervin pun ada. pun ada. Ain pun ada, Ain pun ada kan? Ada lagi tak? Ya? Hmm, tak ada dah. So kita ada dua nama kat situ. Jadi kita orang tu lah sebab depa nasi ayam nasi lemak kan. Jadi saya bubu nama bola Satu Mervin. Mervin. Kat teh ni, bawah ni Ain. Okey, sebab depa dua tu ada yang minat nasi ayam dengan nasi lemak. Okey. Okey, baik sekarang ni kita pergi tengok pula katalah kita tengok nasi ayam dengan mi goreng. Ataupun yang dekatlah nasi lemak nasi goreng boleh. Ha, nasi lemak, nasi goreng lah. Okay, saya padam ni. Tengok nasi lemak, nasi goreng. Kita awak tengok, tengok nasi lemak, nasi goreng. Yang mana ada dua nama? Dua-dua dia ada. Nurul dengan Puspa. Nasi lemak pada nasi goreng pada. Siapa? Nurul. Nurul. Oh, yelah. Nurul. Puspa. Dengan Puspa. Nurul dengan Puspa. Puspa. Okay. Jadi kita boleh buka nama dia Paul lah. Okay tu nurul nurul puspa okey so awak faham apa benda saya buat ni awak nampak tak cuba awak tengok yang lain pula maggi god eh uh, me lagi saya sebut mi goreng dengan nasi goreng okey mi goreng dengan dengan nasi goreng jadi antara yang ni yang ini dengan yang ini mi goreng dengan nasi goreng so nama siapa ada dua-dua Faruk. Mee goreng. Faruk eh. Faruk. Okey yeah. Faruk. Julia. Faruk. Oh, Julia. Right. Boleh tulis nama Faruk dulu. Satu lagi Oh Julia. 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 Terima kasih. Jadi kita si Faruk dengan Julia. Okey, kita tengok Maggi goreng dengan nasi Maggi goreng dengan nasi ayam. Pada semua ni ayam dengan mi goreng eh nasi ayam dengan mi goreng nasi ayam dengan mi goreng okey jadi nasi ayam dengan mi goreng tu apa yang sama nasi ayam dengan mi goreng rash dengan wong kau tak ada ada Rush oh, Ada dengan wong dengan Rush. yes Rush ni Rush, ni Rush, ni Wong, ni Wong. Ni dia pun suka makan ni rupanya. Okey, jadi yang ni Rush, yang ini Wong. Okey. Okey, ni bahagian yang lagi yang lagi susah sikit. Sekarang kita nak tengok ada tak kalau kita pakai kat sini, kalau oh, mak terpadam pula dah. Boleh tak kalau saya potong dekat sini? dengan sini ada orang. Contoh mi goreng dengan nasi lemak. Yang sama tak? Mi goreng dengan nasi lemak. Mari kita tengok. Mi goreng dengan nasi lemak. Masa saya, saya highlight ni nasi lemak dengan mi goreng. Ada tak yang sama? Atika. Ya, atikah kat sini. Ni pun atikah. Jadi, Atikah tu kena berlabuh kat tengah ni. Uh, boleh faham tak? Dia suka lah juga. Jadi ada tak nasi ayam nasi goreng? Mari kita tengok lagi sekali. Helen. Hai, nasi ayam nasi goreng. Ada yang sama? Helen. Helen eh? Helen. Ha. Helen. Ada lagi tak? Tak, tak ada dah. Okey Helen. Jadi Helen pun sama duduk kat tengah ni. Alamak nak beli kat mana ni. Uh. Okay, Helen. Dengar orang ni. Okay, jadi ha, macam tu lah kita nak buat dia. Alright. Dah siap lah kot. Antara jenis makanan dengan nama murid, kumpulan manakah yang anda pilih untuk mewakili bucu? Oh, kenapa pilih? Saya dah buat ke baru dia tanya? Antara jenis makanan dengan nama murid, kumpulan manakah yang anda pilih untuk mewakili bucu? Saya buat apa sekarang? Apa yang saya pilih untuk jadi bucu? Makanan Makanan ataupun, aa uh, ya yeah, Makanan kegemaran yang menjadi bucu Kenapa saya pilih tu? Kenapa saya buat titik-titik tu -titik pelajar? Boleh tak beri justifikasi? Kenapa? Dia tak sebetulnya salah ha? Pilih pelajar pun boleh Tapi kenapa kita buat macam ni? Lebih mudah Ada idea? Hmm, senang lah jawapan dia lebih mudah kalau awak buat makan, awak buat pelajar lagi bersimpang siur awak punya garis. Yang ni pasal bersimpang siur dah ni. Kan? Dia bersimpang siur. Jadi sebenarnya justifikasi dia adalah kerana dia lebih mudah lah kan? Okey. Jadi soalan C, apakah kaitan antara jumlah darjah bagi graf yang dilukir dengan jumlah keseruan pilihan makanan? agak-agak awak apa? Okey. Darjah sebelum ni kita buat je mana? Kita Buat bulat-bulat kan. Bulat-bulat je ni. Okay. Lepas so, tu kita kira ada berapa. Uh, berapa yang keluar masuk tu. Satu, dua, tiga, empat kan. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, empat, lima. Satu, tiga. Satu, dua, tiga, empat, lima. Lima kali empat ada dua puluh. 20 12 tajah dia ada 20 maknanya Empat kali lima lah. Budak ada berapa orang lah. Awak gagal, awak boleh kira kat saya berapa, berapa orang. Satu, dua. Berapa pelajar, jumlah pelajar? Satu, dua, tiga, empat. Yang hitam tu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9, 10. Pelajar ada 10 orang. Pelajar ada 10 orang. Ingat tak rumus darjah buat macam mana sebelum ni saya ajar? Ingat tak rumus darjah? Haa ni nak patah balik ni. Ampun ni selalu buat tak ingat je kan? Rumus darjah macam mana? macam mana kita kira darjah. Dah kena pergi jawab-jawab pula tu. Darat 2. Ah darjah. Ya darat 2 kan ni nampak ni darat 2 darat 2 kan? Darat 2 darat 2 kan? Jadi balik pada kat sini. Mana yang tadi tu? Okey, Jadi kita ada pelajar ada 10, kita darab dengan 2. Dapat tak? Dapat. Kita darab 2. Kita memang darab 2 dia punya rumus darab 2. Okey, 10 tu apa dia? 10 tu bilangan pelajar. Saya kira tadi bilangan pelajar ada berapa orang? Saya darab dengan 2. Okey, 20. Macam mana saya tahu 20 ni? 20 ni kalau ingat tak saya saya buat bulat. Lepas tu saya 1 2 3 4 5. Ada 5 garis keluar dalam satu bulatan. Jadi bulatan tu ada empat, jadi lima kali empat, dua puluh. Okey, yang itulah saya boleh buat uh, kaitan antara jumlah darjah bagi graf yang anda lukis dengan jumlah keseruan pilihan makanan. Okey, saya harap menjawab soalan D. Uh, antara grafik berbentuk jadual dengan graf, yang manakah jelas menunjukkan perkaitan antara jenis makanan dengan murid? Okey. Apa benda soalan dia? Antara grafik berbentuk jadual dengan graf, yang manakah jelas? Yang mana lebih jelas? <laughs> antara dua ni lah sekarang ni. Antara yang ni. Antara ini dengan ini. Yang mana lebih jelas? The technical, saya beritahu terus terang. Sebenarnya yang lebih jelas adalah yang saya lukis ni lah. Okay, tapi sebab saya lukis ni buruk, nampak tak jelas juga lah. <laughs> okay. Awak kena buatlah jadi cantik sikit so baru nampak jelas. Okay sebenarnya kita ni tak kira apa pun lebih selesa dengan grafik. Okey, grafik ni lebih mudah. Jadi jawapan D tu kata macam lah graf lagi mudah untuk dibaca lah. Okey sebab soalan dia tanya, soalan dia pun tanya yang manakah lebih jelas kan? Yang manakah jelas menunjukkan perkaitan. Jadi lebih jelas yang mana kita menggunakan graf lah. Okey baik. Nombor tiga. Habis ni, saya dah kata tadi ya, habis ya hari ni habis. Habis kelas ni awal habis Okey, nombor tiga pula. Nombor tiga. Lukis carta organisasi kelas mengikut kreativiti anda. Alamak, ini awak dah buat dah kat kelas. Okey. So, awak dah buat. Macam mana awak buat? Awak buat ni pengetua, ni cikgu Fazli, yang ni apa lagi? Ni ketua kelas aku. Ni ketua kelas. Okey, bawah ketua kelas ada apa? Penolong kot. Lepas itu awak boleh buat lah. Jawatan kuasa, jawatan kuasa. Kan? Lebih kurang macam tu lah kan? Tu yang ni saya tak mau buat lah kot. Awak dah reti lah nak buat ni. Okay, lukis, kat, ruki satu konsesi buat je lah macam awak buat tu. Satu konsesi kelas. Ha, ah, soalan dia, saya tanya awak lah. Nyatakan jenis graf yang anda gunakan Adakah satu konsesi satu rangkaian? Berikan justifikasi anda. Baik, soalan saya kepada awak. Apa jenis graf yang awak pakai? Bila awak buat carta kursesi. Yang buat carta kursesi apa? Kat kelas kita tu. Munculkan diri segera. Siapa yang buat carta kursesi? Siapa yang buat eh? Siapa? Umairah cakaplah kuat sikit. Aisyah, Aisyah. Aisyah. Tapi Aisyah tak ada kan? Ada tak Aisyah? Aisyah? Aisyah tak ada. Okaylah. Aisyah tak ada. Aisyah tak ada. Okeylah. Tak apa, tak apa. Siapa-siapa pun boleh jawab-jawablah. Kenapa, apakah, nyatakan jenis graf yang kita pakai. Graf yang kita buat kat kelas tu, graf apa? Ada nak panah ha? tak graf tu? Adakah graf tu, graf terarah? So jawapan dia adalah graf tidak terarah. Okey sebab dia graf terarah ni untuk graf yang melibatkan rangkaian yang melibatkan petan. Kita tak ada anak panah yang ni. Yang ni kita panggil graf sosial. Okey bila kita buat satu rosasi, kita buat macam tadi nasi ayam, nasi tu. Yang ni kita panggil graf sosial. Yang mana dia tak ada anak panah. Dia, bukan dia tak ada anak panah, dia tidak ada. Terarah, tidak terarah nak buat anak panah boleh lah kita buat anak panah tu kan ah uh, tapi maksudnya dia tidak ada graf tidak terarah okey dan juga tak ada pemberat okey graf yang ada terarah pemberat ni selalunya graf yang melibatkan jalan-jalan eh -jalan, uh, dia ada nilai uh, jarak ada nilai masa ah uh, yang tu kita panggil graf pemberat dan dia ada juga graf melibatkan terarah maksudnya ada jarak ada masa dan juga ada arah okey jadi uh, jadi dia, kita panggil carta organisasi ni ada satu rangkaian lah yang, yang tadi sebut ada dua jenis, satu pengikutan, satu lagi rangkaian sosial. Jadi dia uh, salah satu iaitu rangkaian sosial. Okey, baik. Saya ingat takat tu je kot hari ni kelas kita. Kan ada lagi satu. 51E ni pun samalah soalannya. Kita kena buat uh, jadi soalan 51 ini awak boleh jawab dekat buku Nilam lah. Buku Nilam pun ada ada soalan yang lebih kurang macam ni. Jadi uh, kali ni saya soal lah. Okay, jawapan awak kepada saya untuk membuktikan yang awak dah siap. Awak tak perlu hantar semua muka surat. Awak cuma perlu hantar bahagian yang muka surat Awak cuma perlu hantar kat saya muka surat. Ui, tapi banyak juga ni. Tak apalah saya minta. Uh, awak hantar muka surat kat, uh, hantar dekat saya, tak, hantar. awak kena buat semua, awak habiskan tajuk rangkaian ni, faham lah? Tu kena faham tu, awak faham ke tak faham sekarang? Awak kena habiskan semua. Beritahu saya, faham ke tak faham? Faham. Oh. Awak kena habiskan semua muka surat uh, tajuk rangkaian dalam teori graf ni buku hitam. Ni. Awak nampak tak sekarang muka saya pegang buku ni. Kau nak nampak skrin? Nampak. Ya, ya. Kau nampak dua. apa sekarang? Ada ha, dua, dua ada. Okey, ni ha. Rang handphone dia ha. nampak nampak skrin je kan? Ha, okey. Baik, ni dekat saya buku hitam ni, tajuk teori rangkaian graf ni, awak habiskan semua. Okey? Habiskan semua. Tapi saya nak awak hantar dekat saya. Bu awak hantar dekat saya tu bukan saya nak semak. Saya nak bukti awak tu siap. Okay. Iaitu muka surat Muka surat 91. Tanda-tanda-tanda. Yang kena hantar dekat saya. Gambar. Snap. Muka surat 91 Muka surat 93 Ha, nah, itu je. 9, 91, yang mana tak payah hantar kata 92 lah. 91, 93, 94, 95. Okay. Awak boleh hantar dalam bentuk PDF ataupun gambar. Hantar je. Okay, so saya akan tanda tick kat set awak hantar. Orang ni hantar, orang ni hantar, orang ni hantar. Okay, untuk max, Okay, yang ni saya akan jadikan sebagai PBD lah. Rekod awak hantar kerja rumah kat saya. Siapa tak hantar saya tak, tak, kosong je lah Walaupun awak buat dekat buku tapi tak hantar kat saya Bukti maknanya saya anggap awak tak buat lah so saya, Bukti dia adalah awak hantar kat saya Okay Baru saya tanda dekat rekod saya yang awak, awak hantar Okay so ada soalan? Tak ada Tak ada Okay terima kasih seorang, seorang yang kata uh, Sebelum saya tamatkan kelas saya nak tanya secara ringkas lah uh, Apa pendapat awak tentang tajuk ini rangkaian dalam teori graf. Apa pendapat awak? Senang. Kita dah belajar semua. Senang eh? Zarif kata senang. Lagi? Agak mudah, agak mudah. Agak mudah seorang kata senang, seorang kata agak mudah. Okey, yang lain? Wawa? Easy. Ui, easy, Semua cari perkataan lain. Okey. Macam tu nak tanya semua lah. Sabar Hamidah. Senang. Senang. Cakap lah ayat lain. Senang orang cakap dah. Jangan korang ayat yang orang dah pakai. Wan orang cikin. Ayat lain. Wan. Tak tahu. Tapi tak tahu cikgu. Tak tahu nak cakap lain. Okeylah. Senang ke susah? Senang. Senanglah. Okay, tak apa. Well siapa baru ada? Tadi tak ada. Masuk lambat eh? Haa. Uh -uh. Ain pun baru ada. Tadi senyap hmm. je Ain. Ain ada. Ain apa khabar Ain? Pemua baru ada ni. Tadi seorang, lima, enam orang je ada. Ain senang ke susah Ain? Hmm, sudah. Ni mesti tak ada kat situ ni. Okey lah, tak apalah. So, ramai yang kata senang. Saya pun rasa senang. So, saya harap soalan ni akan jadi kita punya orang kata checklist lah untuk skor okay, tapi saya harap awak boleh fokus pada tajuk-tajuk yang akan datang ni. Tapi walaupun dia mudah, kita jangan pandang rendah pada soalan-soalan yang senang kerana dia boleh dikebatkan, eh, dikebatkan menjadi susah jugalah. Okay, so uh, takat ni je kelas hari ni. So, wabilah utafiq wal dayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. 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 Okay.